Kat Malaysia ni ada banyak bangunan Masonik. Tuan-tuan boleh cari di Pulau Pinang, Kuala Lumpur, Ipoh, Seremban, Melaka, Muar, Johor Bahru, Sandakan, Sungai Tani, Talin Jaya, Labuan, KK, Tawau. Ada bangunan-bangunan lama yang ada logo itu. Dia ada hak macam set tulis geometri itu. Cari lah kalau rajin. Dia tulis atas nama Lodge ataupun nama DGLEA, District Grand Lodges of the Eastern Archipelago, ataupun Lodge Besar Kepulauan Timur. Puak ni dah wujud kalau di Malaysia sejak tahun 1916 lagi, 20 Oktober 1916. Keseluruhan kita ada 14 Lodge. Thailand ada 4 Lodge Freemason. Sangat misteri, underground sangat. Sebenarnya ada banyak pertubuhan yang bertunjangkan Masonic ini. Benda ni dibuat kajian, ni bukan teori tepi jalan. Ada satu buku karangan Muhammad Fahim Amin, dia buat Al-Ahdaf Al-Mu'linah Wal-Asra' Al-Khafiyah Li'andiyati Ar-Rotari Al-Walmasuniyah, rahsia gerakan Freemasonry dan juga Rotary Club. Kajian tu di Mesir, bukan di sini. Ini kajian ilmu, kalau dia bukan, dia jawab lah pula. Malaysia ni ramai Freemason sebenarnya, malas nak cerita. Orang jenis pelik-pelik, fikir liberal-liberal, tak tentu arah, malah nak nuduh, begitulah.